Pada usia saya ini, saya bukan tulis lagi uh, buku yang macam uh, orang lain tulis lah maknanya. yang orang-orang sekarang tulis yang ringkas, yang uh, apa, yang bahasa-bahasa uh, pun uh, uh, yang terlalu ringkas. Saya tak nak yang macam tu. Saya nak yang ada makna. Sebab saya percaya hadis Nabi kata uh, sampaikanlah walau satu ayat. Jadi saya masukkan di dalam buku ini adalah perjalanan. Uh, cinta tetapi ada di dalamnya ada ilmu, ada nilai yang mana saya nak yang itu yang dipegang. Ha. ayat baliu walau ayah. Cik. Ni pelajar UIA dulu. Sebab tu dia boleh dulu buat bidang apa? undang-undang. Undang-undang. Ni sebab tu dalam buku ni ada elemen undang-undang juga yang menariklah. Kan? Saya harap menariklah. As <laughs> kenalah kata menarik. Nah, sebab saya fikir masa saya letak saya masukkan uh, pasal undang-undang tu saya tujuan saya adalah untuk mendidik sebenarnya sebab kita macam uh, kita tak nak yang terlalu macam uh, serius jadi ini secara tidak langsung bila orang baca oh uh, macam ni sebenarnya so orang akan uh, trigger untuk dia orang mencari lebih bukan sekadar di dalam novel ini sahajalah. pernah tengok cerita Korea ke tak suka peminat setia peminat setia Korea saya nak ubah, saya nak ubah sikitlah sebab ni penulis. Kalau kita bandingkanlah ah, Dr. Raihani. Tahniah ni Dr. Raihani penulis tersohor kita baru dapat PhD. Tahniah Doktor. Okey. Ha? Ah? Anak siapa? Tak dia dia lebih nak supaya dikenali di, di sebagai Raihani. Jadi saya tak nak sebut nama mak mak dia siapa. <laughs> Okey. Tak maaf tuan-tuan dan puan-puan. Ini macam kat kampung sendiri. Jadi semua adalah sanak saudara kita sebut. Uh, Okey. Kadang-kadang bila kita tengok cerita Korea tu. Kalau cerita Korea tu. Kalau kita tengok dia tentang uh, doktor. Dia akan, kalau lawyer. Dia akan detail pergi ke dalam. Berbanding dengan cerita-cerita drama kita. Kan? Pandangan Puan Lina tentang tu. Uh, sejujurnya saya bersetujulah Sebab saya tengok cerita Korea pun disebabkan oleh Detail-detail uh, itulah Sebab banyak benda kita belajar bila detail ni Jadi kalau kita tengok uh, cerita Cerita orang putih pun Kadang-kadang dia -kadang tak sedetail cerita Korea Jadi saya minat Saya tengok banyak benda yang kita belajar Jadi um, saya harap begitulah untuk satu drama Sepatutnya ada unsur-unsur yang memberi pengajaran. Jadi orang yang tak pernah tahu pun tahu. Kalau contoh kalau kata cerita Korea, cerita Korea tu kalau anak saya saya tanya dia bukan ambil uh, medik. Tapi kalau kita tanya apa benda yang dalam tu, dia boleh cakap sekarang ni. Jadi seolah-olah dia tu medik uh, apa terlibat dalam bidang medical juga. Jadi saya rasa uh, kita punya drama sepatutnya begitulah kita kena ini yang saya saya selalu seimbang kalau saya kata cerita Melayu bukan saya kata nak kutuk cerita Melayu tidak ya tidak sama kutuk sekali <laughs> Saya kutuk je Saya saya pengerusi TV Al Hijrah. Jadi oh, okay. mesti kutuk drama TV Al Hijrah juga. <laughs> saya tak bukan nak kutuk lah. bukan tapi itu untuk penambahbaikan. Kalau kita tengok contoh scene yang macam uh, apa sakit kan sakit di hospital dia tunjuk kat katil ataupun langsung tak tunjuk pun. Tiba-tiba dah keluar doktor kata, ah, minta maaf kita tak dapat selamatkan. Jadi kita tak tahu apa sebenarnya yang berlaku. Jadi tak tahu pun apa sakit. Apa. Ah, itu pengarah pe, ah, itu pengarah filem semua tu. Teater semua. <laughs> okay. ha, jadi bila kita kalau ada lah sedikit macam uh, scene, maksudnya kita kena spend more lah maknanya untuk kita research ke untuk kita sediakan peralatan ke jadi biar benda tu nampak realistik lah tak adalah uh, sakit tiba-tiba dah tak boleh rasa selamat sebab apa tak boleh selamat kadang-kadang family kan nak tahu macam tiba-tiba dah menangis So saya jadi rasa benda tu terlalu cepat untuk cerita-cerita kita ni. Kita tak detail. Kita tak tengok, go into detail. Tengok cerita doktor romantik tu lah. Ah, oh, tengok. <laughs> Satu, dua, tiga. Tengok. Oh, tengok semua. Tengok eh. semua. Tak, saya tengok bila dia kat hospital tu, cara dia buat ambil peralatan semua tu memang sangat detail kan? Dan dia letak apa caption yang cakap itu apa? Peralatan tu apa? Guna untuk apa? Jadi, baguslah. Maknanya, cerita tu bukan sekadar cerita. Cerita tu mendidik dia mengajar kita. Jadi itu sebenarnya relate dengan cerita saya. Ini saya itulah tujuan dia supaya setiap apa yang saya cerita kat situ mungkin nampak slow je, pace dia slow tapi ada pendidikan di situ, ada pengajarannya. Ah Puan Sri, saya sedang mengupas, mengorek latar pemikiran penulis sebenarnya dalam bentuk yang agak berbeza. Dan dengan dengan Puan Lina ni pun saya walaupun pernah katanya saya dulu di UAE sama, tapi rasanya pernah bersembanglah. Ah. Tak pernah. Dia kata saya adalah orang yang menakutkan. Dia, dia tak berani nak dekat. Jadi hari ini tiba-tiba saya kata saya paksa dia berada di sini untuk saya temu ramah sebentar sebelum Puan Seri bercakap dan menerangkan tentang novel ini. Kalau saya nak katakanlah harapan Puan Lina kalau orang baca novel ni apa lepas baca yang Puan harapkan terhadap penghasilan buku ni. Okey, harapan saya itu banyak tapi saya simpulkan adalah kalau baca buku ni kita kenal diri kita lah. Maknanya kita kita kena percaya kepada diri, kita kena percaya kepada takdir Allah yang mana Allah akan bagi kepada kita semana, apa pada masa yang tepat. Saya relate kepada cerita saya walaupun saya agak bermula agak lambat penulisan buku ini tapi saya tahu Allah bagi pada tempat pada masanya. Jadi itulah terhasil. Jadi kalau mungkin Uh, kalau ikut kepada biasa Saya mungkin telah menghasilkan 10 buah buku Kalau un Untuk umur saya lah mungkin uh, Tapi saya baru menghasilkan satu buku Yang mana saya rasa buku ini Adalah uh, refleksi Kepada pemerhatian, pengalaman Jadi mungkin dia lebih Baik lah kalau daripada yang saya hasilkan uh, Kalau 10 tahun dulu mungkin Saya hasilkan buku It is never too late uh, Kalau David Baldacci eh, Dia penulis Oh, oh lawyer juga sebelum ni dia tulis umur 60 lebih. Sekarang ni banyak novel-novel yang yang kita keluarkan. Kita harap akan lebih banyak novel yang ada tontonan dan puan. Tentunya bukanlah wang ni kami nak ambil. Saya cuma nak kupas sikit-sikit perkenalan -sikit, dengan Puan Lina sebab kalau kita tengok kat tempat-tempat uh, lain nak cari di, nama dia memang susah. Biodata dia bukan susah. Kat belakang ni pun suruh tulis uh, biodata dia. Ini yang dia tulis tentang diri dia. Menulis bukan sekadar hobi baginya Tapi impian yang lama terpendam Yang akhirnya ditunaikan dengan penuh rasa syukur Dalam setiap baris dan baik tulis tulisannya Terselit usaha mengangkat nilai jiwa Dan mem membumikan makna kehidupan Nama yang lain tak ada Facebook boleh tengok nama Hotel Saya cek banyak pun tak banyak Tak banyak update sangat uh, Promot buku ni pun agak jarang sikit Saya cubalah tag dia juga Sama ada dia terima tag saya atau tidak Uh, untuk uh, promosi buku ni. Saya kata kat dia. Penulis, penulis zaman sekarang ni berbeza dengan dulu. Dulu orang kata. Bila penulis dah buku dia terbit. Penulisnya mati. Maksudnya kerja tu kerja-kerja penerbit. Kerja pengedar. Untuk promosikan. Zaman ni tak macam tu. Zaman ni lah penulis lah. Penulis lah. Ha, ini Puan Sidi akan cakap lah. Lepas ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan. Perkenalkan Lina Mohtar. Penulis buku lukisan cinta dua jiwa. Jadi kita ambil tempat kita semula untuk kita teruskan kepada pengacara majlis. Terima kasih Puan Lina. Ah, uh, terima kasih Encik Muhammad Heng Adirun dan juga Puan Lina Mautah. Kita berikan tepukan gemuruh tuan-tuan dan puan-puan. Ah, uh, majlis diteruskan lagi. Ah, uh, InsyaAllah kali ini ah, uh, kita jemput ah, uh, Puan Sri Puan Sri Diah. Harudin untuk uh, naik ke atas pentas dan memberikan uh, sedikit ucapan silakan. Terima kasih. Hello. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Yasi, Yari Amri, Warku Datam, Melisani, Warku Kauli, Kauli, Berbanyak terima kasih kepada Smart Forum kerana menjemput saya ke majlis ini. Sebenarnya dah lama lah ni tak muncul. Cik Him naikkan saya semula ni. Dan terima kasih juga kepada semua yang hadir kerana meraihkan sebuah karya yang sangat hebat bagi saya kepada seorang penulis baru. Ha, kalau penulis dah biasa menulis lain cerita. Ini kepada penulis yang baru pertama kali menghasilkan karya dan karyanya diterbitkan dan dilancarkan pula di Pesta Buku Antarabangsa Selangor. Ha, bukan calang-calang puan. Okey, terima kasih juga Puan Lina Mokta kerana menulis karya ini. Saya dah baca, saya puas hati. Tadi pun ada borak sekejap, baru pertama kali jumpa. Okey. Alhamdulillah kerana karya ini menjadi satu masterpiece bagi puan. Kerana bagi saya banyak novel yang telah lahir akhir-akhir ini, tapi ada yang macam kurang kurang sesuatu. Ha kalau kita makan tu kalau dekat meja kita kena ambil kicap, kita, kita ambil garam, kita kena ambil lada sulah kan untuk menyedapkan cerita tu. Tapi untuk karya ini saya rasa sangat bagus kerana lengkap. Walaupun jalan ceritanya bergerak perlahan. Ha, perlahan-lahan tapi sampai tak apa. Perlahan-lahan tapi sampai. Berbeza kalau kita baca perlahan lahan perlahan lahirnya kita tutup. Kan? Sangat berbeza. Ini perlahan lahan kita baca, kita nak tahu, kita nak tahu, kita nak tahu. Sampailah akhirnya, oh kita tahu ceritanya. Apa? Segalanya kebetulan dalam cerita ini. Apabila seorang Hanan Arisa, nama watak perempuannya, berjumpa dengan Zain Iskandar. Nak sebut tu Zain ke Zain? Zain. Ah, ejaan dia Z A Y E N. Zain. Okey, penulisnya kata Zain. Okey, Zain Iskandar bertemu dengan Hanan Arisa di dalam pesawat dari London. Yeah? Okey. Dari situlah bermulanya plot cerita tu. Ya kebetulan yang meyakinkan. Kebetulan yang membawa kepada cerita-cerita-cerita seterusnya. Nanti berjumpa dekat hospital, ada kemalangan dan kebetulan adik Zain Raya ni pun kemalangan, Hanan pun kemalangan, berjumpa di dalam hospital. Di ward yang berbeza. Okey. begitulah plot kis kisah itu bermula. Saya yakin novel ini bermula lahir daripada suara yang selama ini disimpan lama tentang perempuan. Perempuan ini jarang boleh cakap tentang perempuan. Tapi bila dia ada peluang untuk bercakap tentang perempuan, dia akan bercakap sesuatu -se... hebat-hebatnya lah, sepenuhnya lah. Tapi kena ingat masih ada batasnya. Saya cari, saya cari, saya cari dalam novel ni apa lagi, apa lagi. Hana ni seorang yang dominan kejayaannya bagus tapi ceritanya tu ada di belakang-belakang bab-bab seterusnya. Bagus dia sembunyi-sembunyi kan ujung-ujung tu baru dia ada conclusion tu. Jadi dalam tulisan ini suara perempuan itu dibisukan sebab mungkin sebab ialah budaya perempuan, budaya Melayu kita tapi ia jelas nyata dalam satu kisah Ha, yang kalau kita baca kita akan nampak kisah itu tentang apa. Dan dalam tulisan pun kita selalu menulis cerita tentang kehidupan, tentang maruah, tentang harapan dan kadang-kadang tentang luka. Ha, luka yang tak pernah kita sebutkan. Itu uniknya perempuan. Dia ada luka tapi dia sembunyikan luka tu. Dia sorok luka tu. Dia simpan, dia tak cakap. Tapi kita sebagai pembaca kena cari Kan, perempuan mengaku tak? Dia tak terus terang. Dia sembunyi, sembunyi, sembunyi. Tapi kita tahu ceritanya tentang apa. Apa yang dia nak cakap tu. Ia adalah tentang maruah yang tak boleh dibeli. Tentang adab. Tentang seorang ibu, seorang isteri dan anak gadis. Dan wanita berdikari. Wanita kerjaya seorang Hanan Arisa. Novel ini bercerita tentang uh, dalam beberapa bab watak Hanan Arisa menjadi seorang perempuan yang berada dalam situasi yang tidak hanya keliru dengan keadaan tetapi juga menjadi pemilik suara yang dominan Hanan yang kuat semangatnya. Novel Lukisan Cinta Dua Jiwa diselang-seli dengan unsur cinta. Jangan tak percaya cinta tetap ada. Tapi cinta dalam novel ini dia bukan cinta anak muda. Dia bukan cinta popular. Dia cinta macam matang dan sangat berbeza dengan novel-novel cinta yang ada di pasaran. Dia tak klise. Betul. Saya yakin. Sebab kita dah tepu, kita dah jemu baca novel cinta yang klise. Jadi kalau baca novel ini memang lain sikit jalan ceritanya. Yelah sebab watak Hanan Arisa dan Zain Iskandar mereka adalah golongan profesional. Dia bukan cerita murahan, bukan cerita remaja, bukan cerita bawah umur. Ha, ini cerita seorang wanita dewasa bertemu dengan lelaki matang. Boleh bayangkan eh? Kalau kita dah tepu baca novel yang agak klise, ha, cuba dapatkan novel ini. Saya harap karya ini akan menyentuh bukan hanya hati tetapi memuka fikiran bahawa perempuan tak perlu berteriak untuk didengar. Tak perlu menjerit, tak perlu terlalu outspoken. Kita cakap dalam sopan tapi sampai. Siapa punya ayat tu eh? Sopan tapi sampai. Ha. <laughs> Kerana dalam hati seorang perempuan cinta bukan sebarang emosi. Cinta bukan sekadar suka-suka. Ia adalah tenaga yang luar biasa. Cinta yang membuat dia tetap berdiri walau dunia nak runtuh. Cinta yang menjadikan dia ibu, isteri, sahabat dan kadang-kadang heroin yang diam tapi hebat. Kesetiaan pula bukan sekadar setia pada pasangan. Ia adalah setia pada nilai, setia pada prinsip. Setia pada diri sendiri walau diuji berkali-kali. Ha, jadi tadi saya dah cakap, ini cerita wanita profesional, lelaki pun profesional, dia cerita ni sangat matang. Jadi kalau dah tepu dengan baca novel-novel cinta yang di pasaran, yang agak klise, novel ni lain sikit. Okay. Okey, ada kan kalau lelaki macam tu, perempuan macam ni bila bertemu bahasa dia lain macam. Fight fighting tu lain. Dia ni jawab macam ni, dia ni kata macam ni. Dia ni kata macam ni, dia kata macam ni. Betul tak Puan Lina? <laughs> saya baca dua tiga bab aja saya dah tahu betapa kuatnya watak-watak ini. Nah, dia tak mengikut. Dia tak kata, ah, you nak makan kat mana? Ikut you lah. Cakaplah nak makan kat mana? Ah, ikut you lah. Ah, I tak suka macam tu. Kan? Kalau kata you nak makan kat mana? Semalam saya dah makan mie, hari ini saya nak makan makanan Jepun. Ha, terus cakap macam tu. Janganlah main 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 main. Tak, tak ada tak ada nak dakwa dakwi, tak ada nak meleret melerit. Terus je cakap. Semalam saya dah makan mie, hari ini saya nak makan mie Jepun. Semalam saya dah makan mie, hari ini nak saya nak makan pizza. Ha, terus je cakap macam tu. Jangan meleret lerit so, Hari ini kita nak makan apa? Ikut you lah. Kan? Nak makan dekat mana? Ikut you lah kita nak makan apa ikut you lah ha, jangan macam tu ha, jadi tapi dalam novel ni tak ada dia straight straight forward sebab kedua-duanya adalah insan matang dalam karya ni kita merayakan suara perempuan suara yang dah lama wujud dan suara yang akan terus kita pertahankan semoga novel lukisan cinta dua jiwa yang dilancarkan pada hari ini menjadi nadi baharu dalam perjuangan mengangkat harga diri mengungkap cinta yang jujur dan mengajar bahawa kesetiaan itu bukan kelemahan. Kesetiaan itu bukan kelemahan tapi kesetiaan itu adalah satu kekuatan. Setia, setia, setia je tak ke mana kan? Nak buat apa? Ha, setia kena lah ada kekuatan. Saya mengajak semua yang hadir hari ini Marilah kita terus menulis. Saya galakkan orang menulis. Siapa sahaja saya galakkan menulis. Tak tahu menulis, kita belajar. Tak tahu macam mana cara nak mulakan dari perlu intro, kita ajar. Banyak ada kelas-kelas yang ada dalam dunia maya, di alam maya, hadir saja. Tak boleh keluar rumah, buat secara dalam talian. Menulislah. Menulis itu sebab kita... Kerana kita pernah hidup, dan kerana kita akan mati sebab itulah kita kena menulis ya yeah? sebab kita pernah hidup kita kena tulis kenapa sebab kita akan mati ha, dia tu aja menulis sebab kita pernah hidup menulis kerana kita akan mati kalau kita hidup kita tak menulis cerita kita itu akan pergi akan hilang apabila jasad kita dikebumikan nama kita tak ada kat buku nama kita hanya ada kat batu nisan nak ke macam tu? Ha, jadi kita menulis. Menulislah di mana sahaja kalau dapat terbitkan buku, Alhamdulillah. Kalau tak boleh terbitkan buku, kita menulis di Facebook, di IG, di Twitter, ha, kan? Di blog, tulis, tulislah. Sebab kita pernah hidup dan kerana kita akan mati. Saya mengajak semua orang di sini, marilah kita menulis, membaca dan menyebarkan cerita-cerita yang memperkasakan perempuan. Ha, memperkasakan perempuan. Supaya dunia tahu bahawa suara perempuan dia bukan bisikan, tapi ia adalah gema yang akan merubah dunia. Itulah kekuatan bahasa seorang perempuan macam Chehie kata tadi apabila kita menulis kita kena sebar kan kita kena bagi tahu ha nah, Polina kena aktif lagi lepas ni di media sosial selalu saya cakap buku kita ni buku kita buku kita tak ada suara buku kita tak ada mata buku kita buku kita tak tahu nak pergi mana tak ada daya dia nak bercakap belilah aku bacalah aku eh buku aku bel bacalah buku kan buku ni bisu dia tak reti nak apa jadi siapa yang nak jalankan tugas tu penulislah kena aktif kena promo buku saya macam ni macam ni macam ni buku saya ni kalau baca nanti akan macam ni macam ni rugi kalau tak baca sebab buku saya begini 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 hari-hari sing the same song sebab audien kita berbeza hari ni orang lain baca Facebook kita contohnya besok orang lain Kalau dah ada ramai pengikut Lagilah Meluas lagi Suara buku kita yang bisu ini Satu dunia akan dengar Jadi Puan Lina kena aktif Betul lah Cik Hei cakap Saya dapat tahu je penulis ni Lina Mokhtar Otomatik tangan saya terus cari Lina Mokhtar Tak jumpa Tak jumpa lah Saya cakap dengan Cik Anwar Cik Noh bagi saya sikit tentang Puan Lina Mokta. Tak jumpa. Saya minta kat Cik Khalil. Cik Khalil tolong Cik Khalil. mereka bertiga ni menghubungi saya. saya kata eh mereka ni tak ada grup WhatsApp ke? Bila Cik uh, Noh kontak saya, Khalil pula kontak saya, Cik Hei pula kontak saya. Mereka ni tak ada grup WhatsApp ni rasanya. Orang lelaki tak macam orang perempuan. Kita terus buat grup WhatsApp. Okey, silakan Puan Lina menerjah ke dunia media sosial, bercakap di mana-mana pun, promote lah anak sulung ini, anak sulung yang cantik, yang lawa ini. Ha, bahasanya bagus, ceritanya bagus, terus promote. Jangan malu-malu. Saya pun hebat nak bercakap tentang buku ni. Walaupun novel sendiri dah lama tak keluar ni. Oh, lepas ni nak bagi cik, cik, smart forum terbitkan novel saya. Tapi tuan Nabi belakang tu ada. Cik Haitikna tuan Nabi pandang saya tu. Oh. <laughs> Okey, alright. Okey dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim... saya melancarkan novel ini Lukisan Cinta Dua Jiwa tulisan Puan Lina Mokta terbitan Smart Forum Resources. Terima kasih. Terima kasih Puan Swedia, diminta untuk tunggu di atas pentas. Majlis mempersediakan Puan Lina Mokta Diringi dengan cik Muhammad Hingadiro untuk berada di atas pentas bagi sesi gimmick perancaran. Silakan. Tuan-tuan dan perempuan, boleh dapatkan buku ini di reruai Tulus Kata Epena bernombor HC32 dekat belakang itu saja. Pada harga yang cukup istimewa. Daripada RM35, kita berikan diskaun sebanyak 20%. Dan kini hanya berharga 20 RM8 sahaja Okey kita minta untuk uh, ketiga-tiga yang pegang buku. Ah uh, Cik He menanda uh, apa Lina Mokhtar menanda tangan ni. Uh, Plak. Okay, prak. Kita kita ucapkan dan kita berikan tepukan gemuruh kepada puan Lina Mokhtar. Kita minta untuk uh, Cik Muhammad Hing Adirun bersama-sama dengan uh, Puan Sridhya untuk sesi uh, fotografi.